Okay, assalamualaikum korang. Okay, hari ni saya nak ajar korang macam mana nak masak kambing perap menyengap daripada kalina sini. Okay, first, pas korang dah rendam tu kan, defrost tu, korang buka lah korang punya seal kambing ni. Ha, dan juga buka api. Buka api, korang ikutlah korang nak guna frying pan ke bawang ajaib. Air ni saya potong kecil-kecil supaya senang lah nak masuk mulut. Anak-anak korang pun boleh senang makan. Kita potong kecil-kecil je pun, halus-halus pun boleh. Nak lebih halus pada ni pun boleh. Ikutlah secara rasa korang. Korang nak potong macam mana tengok. Yang ni saya potong, potong macam ni pun boleh. Nak kecil-kecil. Tolong yang ada tulang korang janganlah masuk, janganlah potong. And then korang masukkan kuah sedikit, nak bagi supaya dia tak hangit nanti. Ini jadi macam ni korang gaul-gaul sebati api yang sederhana lah. Jangan kuat pula nanti hangit. Macam ni dia gaul-gaul, bagi dia sebati. Ini tengoklah tu. Ya Allah, yang aku tengok, aku cakap ni berkeliu dah. Sampai kering macam ni. Kalau nak kering lagi pun boleh. Okay, done.